Okay, hi class. Untuk video kali ni, kita proceed untuk chapter 2 which is matrices. What will you learn? Matrices and basic operation on matrices. Okay, why study this chapter? Matrices are used in the field of mathematics to represent and solve problems in algebra, statistics, and geometry. In daily life, it can be used by a purchasing manager to record the amount of inventory in his business ataupun apa-apa data. Kita tengok example nanti. How to represent the information from real situations in the form of matrices. A matrix is a set of numbers arranged in rows. Rows mean horizontal rows and columns to form a rectangular or a square array. Columns maksudnya vertically. Nanti kita tengok macam mana. So a matrix is usually represented with capital letter and written in the bracket. Ni ada bracket, ada dua jenis bracket. Contoh matrix A. So capital letter A. So matrix A. Or matrix B, capital letter B. Kita nak pakai yang bracket biasa. So mana-mana pun boleh. So example, represent the following information in the form of matrices. The table below shows the recommended daily calories intake for females by category. Okay, awak tahu kita boleh susun sama ada guna rows atau columns. So rows horizontally, columns vertically. So dalam data ni, so kalau awak nak buat tengok recommended untuk kategori. Ni kategori child, teenager, adult, senior citizen. And ini kalau awak nak buat secara rows, horizontally. Kalau rows, kita susun. For example, ni soalan A. So, kita ambil matrix A lah, paling senang. A equal to 1700. Awak susun. Cuma spacekan in between elements yang ada. Data yang ada, awak hanya tinggalkan space. Jangan letak koma, jangan buat apa-apa. Jangan letak bracket pun dekat dalam ni. So, matrix, bracket hanya ada di luar dan penutup saja. Buka dan tutup saja. Ini kalau awak nak susun data ni dalam bentuk rows. Kalau awak nak susun dalam bentuk column, so kita guna matrix A, awak akan susun sebagai macam ni. Menegak. Kalau column tu maksudnya menegak. Kalau rows means horizontal. So kategori dia kalau dibaca untuk yang ni, dibaca child, teenager, adult, senior citizen. Kalau untuk column matrix, kita akan baca child, teenager, adult, senior citizen. Kita akan baca secara vertically. So untuk kes ni pula, the table shows the medal collection of Malaysian contingent for 3 events. Events dia diving, pencak silat and athletics. So yang ni adalah event. Yang ni adalah column untuk medal. So dari sini awak dah tengok. Dia dah susun medal as vertical. Event dia susun sebagai horizontal. So dalam kes ni, question B, kita boleh tulis paling mudah follow saja data 13, 5, 1, 10, 2, 4, 8, 8, 9. So, nak tahu betul ke tak matrix kita, check. First column is medal. Medal dia gold. Second column silver. Third column bronze. First row adalah diving. Second pencak silat. Third is athletics. Kalau boleh baca, match dia punya horizontal and vertical means susunan matrix awak dah betul. Kalau awak nak tukar jadi terbalik pun boleh. Contohnya matrix B, awak nak tukar position. Medal nak di sini. So medal awak nak susun sebagai rows. Awak nak terbalikkan, awak akan susun sebagai 13, 10, 8, 5 to 8, 1, 4, 9 pun boleh. Yang penting kita tahu yang ni first
Column represent event diving, pencak silat, atletik. So, untuk first row, represent gold, silver, bronze. Tak kisah, mana-mana pun betul. So, C. So, matrix C. Apa yang kita ada? BM 76. So, kita ada BM 76. Dan kita ada Maths 72. History Max 82. History 72. Ni untuk Samad. Kita tengok dulu Samad. Lepas tu kita ada Hamid. BM untuk Hamid 80. Maths untuk Hamid 88. Dan History is 70. Kalau kita susun macam ni, so matrix C kita boleh susun terus sama. Samad horizontally macam ni. So karakteristik dia untuk orang awak buat ambil rows, untuk marks subject awak ambil vertical ataupun awak buat terbalik di mana awak buat matrix dia. Untuk Samad dan Hamid awak susun secara menegak. Guna columns, awak akan buat 76, 82, 72 and Hamid 80, 88, 70. Macam tu boleh. So, ini tak payah tulis sebenarnya. Cuma saya nak tunjukkan awak bezanya kalau yang ni awak susun Samad dengan Hamid horizontally. Tapi dalam kes ni awak susun vertically. So, how to determine the order of matrix? Hence, identify certain elements in a matrix. Order of a matrix can be determined by counting the number of rows followed by the number of columns of the matrix. For example, okay, ini satu matrix ya. Kita akan start dengan rows dulu. Baru kita check column. So, kita akan tengok berapa banyak melintang. Rows dia ada 1, 2. Ni kita garis. First row, second row. So, 2. Then tengok column. 1, 2, 3. 3 columns. So, kita kata 2 by 3 matrix. So, this matrix has 2 rows and 3 columns. Therefore, it is a matrix with order 2 by 3 and can be read as matrix 2 by 3. Nak tulis 2 darab 3. Tapi bila kita sebut 2 by 3. So, matrix with m rows and n columns has the order m times n and is read as matrix m by n. So, cuma yang penting awak kena ingat kita akan tengok horizontal dulu baru tengok vertical. Kes ni. So, kita tengok soalan seterusnya. Contoh, in general, the elements of the ith row and jth column in matrix A can be represented as A, I, J. So, mesti start row dulu baru column. So, menegak dulu baru, melintang dulu baru menegak. Apa-apa pun tengok melintang dulu. So, contoh, sini. A11 maksudnya, A ni berada pada first column, first row. Ada berapa row? Ada 3 row. Untuk A yang ni, dia ada pada first row, second column. Ni first column, second column. Macam itulah nak sebut dia. So, kalau yang ni, dia ada pada M row. Kita tak tahu M dia berapa kan? M column. So, kita ambil contoh satu. Saya tulis kat sini. Katakan A, dia bagi 1, 3. So, kalau soalan kata position A11. A11 ni maksudnya first column. Ni memang first column. First row. Sorry. First row. Yang ni row. Yang ni column. So, first row, first column. Kita ada number 1. 3 ni position dia apa? First row, second column. So, first row, second column. Kita ada 3. Tengok example tu. It is given that 3 matrices P, Q and R. So ada 3 P, Q and R. Lagi besar. Determine the order of each matrix. So A.
Order kena tengok dia punya row dulu. Berapa row times berapa column. So, berapa row untuk P? 1 row. So, P 1 by 1, 2, 3. 3 column. 1 by 3. So, kalau untuk Q ni berapa row dia ada? 1, 2. So, 2. Q. 2 by ada berapa column dia? 1. 2 by 1. Untuk R, tengok row dulu kira. 1, 2, 3, 4. 4 row. 4 by ada 4 column. 1, 2, 3, 4. So, 4 by 4 matrix. B. The element at the first row and third column of matrix P. P13. So, P13. P tengok ni lah. So, 1, 3. Dia memang ada 1 row saja. 3 is third column. So, 1, 2, 3. So, kita ada 9. Ini untuk B1. Kalau B2, dia nak second row, first column, Q21. Q21 untuk Q. Second row, 1, 2. So, dia nak yang ni. Second column. Second row, first column. Memang ada 5 sahaja. Dan yang ketiga, dia minta R34. Third row, fourth column. So, third row, 1, 2, 3. Third row dekat sini. Fourth column, 1, 2, 3, 4. So, siapa dia yang 4? 1. So, untuk ini jawapan dia 1. Okey, ada masalah tak? Senang kan? Yang penting awak kena tengok, kita akan tengok row, then kita akan tengok column. Example 3. Given that matrix D yang ni, determine the order of the matrix. So, order nak tengok apa dulu? Ingat, row times column. Rows, 1, 2, 3. 3 columns, 1, 2. 2. So, 3 by 2 matrix. So, B, D11, siapa ada dekat position row 1, column 1. Row 1 yang ni, column 1 yang ni. So, yang ada intersection negative 2. Kalau D21, second row. So, tengok yang ni lah. Second row yang ni. First column. First column yang ni, 0. So, D32, third column. Third row, second column. Third row yang bawah, second column is 9. Senang kan? Ini hanya introduction je baru tahu. Kita tahu order matrix, kita tahu elements dia. So, how to determine whether two matrices are equal. So, kita nak buat comparison. Kita nak check. Macam mana nak check whether two matrices are equal. Look at the two matrices below. So, kita ada M, A, B, C, D, N, 1, 2, 3, 4. What are the conditions that make matrix M equal to matrix N? So, yang ni kena faham. Matrix M equal to matrix N if and only if both the matrices have the same order. Order mesti sama. And each corresponding element is equal. Maksudnya position dan value mesti sama. So, A mesti equal to 1. B equal to 2. Position dia mesti sama. C is 3 and D equal to 4. Kalau position dia berubah, so it's not equal. Tu maksud dia. So, tengok example 4. Determine whether each of the following pairs of matrices is equal. Give your reason. Untuk A dengan B. Tengok. 2, 11, 1, 3. So, yang ni untuk A, equal. So, position dia dah semua sama. So, kalau dah equal, tak perlulah bagi reason. Tengok B. Tengok B. Equal ke tak? Position pertama, first tengok order dia. Order dia, yang ni 1 by 2. Yang ni
2 row, so 2 by 1. So order tak sama, so not equal. Sebab different order. Simple je. Tengok order dia dulu, lepas tu tengok elements. So dalam kes ni, order dia sama. 2 by 2, 2 by 2. 2 row, 2 column sama. Tapi dia bukan equal matrix. Kenapa? Corresponding elements dia tak sama. Yang ni lain, yang ni pun lain. So, different elements. So, kalau D pula, dia apa masalah dia? Apa yang tak sama? Order dia sama tak? 1, 2, 3. 3 by 2. Yang ni 1, 2, 3. 3 by 2. Sama juga. Order sama. Tapi elements dia sama tak? 0.5 dengan 1.2. Sama maksud dia. Negative 2, negative 2. Sama. 6, 6, 0.8 dapat tak 4.5? 4/5. Sama. So, dalam kes ni, cuma cara menulis saja berbeza. Means, matrix ni sama. Awak jangan tengok 0.8, ini bukan 0.8. Dia not equal. Tak. Make sure value dia mesti sama. So, example 5. It is given that the matrix P x0, 7, 5.3z. So, yang ni adalah 2 by 2 matrix. Kita tengok. Jangan confuse pula tau. Sebab ada yang pakai unknown. So, ini pun sama 2 by 2 matrix. Determine the values of x, y, and z if P equal to Q. Okay, ingat. Bila P equal to Q, position dia mesti sama. Matrix dia sama, order dia sama. So, order dah sama. So, x equal to 5. So, terus dapat x. Since P equal to Q. Then, nak dapat z macam mana? Okay, tak nak tengok z dulu. Tengok y dulu. So, y 7 equal to y plus 1. So, 7 equal to y plus 1. So, y equal to 6. Dah dapat 5. Dah dapat 6. Tengok z. Z kita comparekan yang ni. Ni sama dengan ni. Position dia. Second row, second column. Second row, second column. 5 minus 3z equal to 2z. So, selesaikan. Z is 1. So, dah dapat Z1, Y6, X is 5. Itu untuk equal matrix. So, itu saja untuk pengenalan matrices. Tolong buat exercise book page 20 until page 21. Question 1 until 5. Okay, thank you class.